Kongres Ekonomi Bumi Putra KEB 2024 bermula 29 Februari ini akan meneroka potensi teknologi dan peluang baru ekonomi bagi memperkasa Bumi Putra di negara ini. Turut dibincang usaha menambah baik institusi serta agensi berkaitan ekonomi Bumi Putra sejak ditubuhkan pada 1965. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah berkata, ia akan menjadi unjuran ekonomi 10 hingga 20 tahun akan datang. Apa yang diperbincangkan di peringkat sekretariat ialah dengan memperkasakan institusi dan agensi yang telah diwujudkan sejak Kongres Ekonomi Bumi Putra yang pertama pada tahun 1965. Dan kita juga mahu melihat bahawa peranan yang telah diberikan kepada agensi-agensi itu harus dinilai keberkesanannya. KEB 2024 berlangsung selama 3 hari di Pusat Konvensyen Antarabangsa Kuala Lumpur. Ia menyasarkan penyertaan 3,000 peserta termasuk Dewan Perniagaan Kadazan, Dusun, Iban dan Dayak.